بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول رب العالمين نبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه أما بعد Jadi الحمد لله على من تنسوا اليوم أحد 22 نوفمبر 2020 adalah merupakan siri yang terakhir yang ke-25 dari surah At-Taubah. Insya-Allah kita akan mulakan bermula daripada ayat 124. Ayat 124. Ayat ini masih lagi berkisar tentang penama pertembungan di antara watak-watak yang ditunjukkan oleh munafikin dan bagaimana kita mengenali orang-orang yang beriman apabila turunnya al-Quran. Surah ini At-Taubah dalam surah yang ke-9 juzuk yang ke-11. Bagi jemaah yang pegang tafsir Pimpinan Ar-Rahman yang Jawi muka surat 372. اعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم واذا ما انزلت سوره فمنهم من يقول فمنهم من يقول ايكم زادته هذه ايمانا فاما الذين امنوا فزادتهم ايمانا وهم يستبشرون واما الذين في قلوبهم مرض فزادتهم رجسا الى رجسهم وماتوا وهم كافرون أَوَلَا يَرَوْنَ أَنَّهُمْ يُفْتَنُونَ فِي كُلِّ عَامٍ مَّرَّةً أَو مَّرَّتَيْنِ ثُمَّ لَا يَتُوبُونَ وَلَا هُمْ يَذَّكَّرُونَ ۗ وإذا ما أنزلت سورة نظر بعضهم إلى بعض: "هل يراكم من أحد ثم انصرفوا؟" صرف الله قلوبهم بأنهم قوم لا يفقهون. Ayat ini menceritakan kepada kita tentang bagaimana sikap orang-orang munafikin apabila turunnya al-Quran, turunnya ayat, turunnya surah dan bagaimana pula gaya orang-orang yang beriman apabila turun al-Quran. Alhamdulillah. Mana dua watak yang sentiasa berbeza? Daripada awal perbincangan kita dulu sampai ke hari ini pun watak ini watak ini daripada awal Quran kita bincang kan sampai ke saat ini Allah taala dedahkan tembelang munafikin yang cukup besar. Kalau kita balik kepada awal surah Al-Baqarah Allah taala sebut berapa ayat sahaja tentang kafir tulin tapi tentang munafikin berapa belah ayat? Ini menunjukkan watak yang sangat berbahaya, isu yang sangat besar, yang perlu kita ambil perhatian, ha, eh, supaya para jemaah sekalian kita tidak terjebak, kita tidak terperangkap dengan permainan-permainan licik, ataupun bahasa yang lebih lunak permainan jahat puak-puak munafiqin, yang nak memporak perandakan umat Islam, perpaduan umat Islam, Karena itu watak-watak ini sentiasa muncul dalam dunia daripada zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam selepas daripada hijrah sampai kepada hari kiamat. Nauzubillah. Maka Allah Taala cerita kepada kita. Tengok ayat 124. Wa idza ma unzilat suratun dan apabila diturunkan surah daripada Quran sama ada surah satu surah ataupun satu beberapa ayat kan yang pentingnya kalau di di akhir-akhir itu surah pendek-pendek surah tentang munafikin pun sudah ada satu surah maka apa sikap mereka faminhum may yaqulu ayyukum zadat hu imana Allahu akbar Maka ada di antara mereka yang munafik itu ada yang bertanya secara mengejek. Perli. Dengar semalam. Dengar surah baru turun. Oh. Apa dia? Siapakah di antara kamu yang imannya bertambah disebabkan oleh surah ini? Alhamdulillah. Mana bila turun surah dia suka-suka sama dia. Siapa dia yang bertambah iman? Lagi mantap dia punya kepahaman. Oh iya, Masya Allah mereka memandang hina terhadap apa yang Allah Ta'ala turunkan dalam surah yang tersebut. Allahu Akbar. Pandang hina. Pandang lekeh. Kan? Main-main je. Dengan ayat-ayat Quran yang diturunkan itu, kita kata, Masya Allah, Tabarakallah, betapa hinanya puak-puak munafiqin. Dia yang hina. Wa minhum. Haa. Ha? ha. Famin hummay yaqulu ayyukum zadat hadhihi imana Siapa dia bertambah iman <laughs> Allahu akbar ini kata di uh, dalam tafsir Ibnu Athiyah rahimahullah dia kata yahtamin kemungkinan dia bercakap sama-sama dia munafiki cakap dengan munafiqin yang jahat cakap dengan yang tolol kita kata dah eh Oh, happy lah tu. Boleh-boleh perli, boleh main-main. Siapa dia bertambah iman hari ni? Ha. Sedap juga buat dia tu kan? Hmm. Ataupun kemungkinan mereka perli kepada keluarga dia yang beriman. Eh, dapat dah surah semalam? Dapat. Dah kuat iman? Oh, maknanya yang pentingnya perli mempermain-mainkan itu watak mereka. Allahu Akbar hmm. Berbeza dengan orang yang beriman Tengok apa sikap orang yang beriman Fa ammal ladzina amanu fazadatuhum imanan wa hum yastabshirun Dan adapun maka adapun orang-orang yang beriman orang yang beriman bila turun Quran apa sikap mereka Maka surah itu menambahkan iman mereka sedang mereka bergembira dengan turunnya ayat Al-Quran. Orang yang beriman lain dia punya watak. Dia apa dia? Watak dianya bila turun Quran mereka bergembira. Dan menambahkan iman, takwa dan amal yang Allah Ta'ala perintahkan dalam ayat-ayat yang tersebut. Masya Allah, Tabarakallah. Ini sikap orang yang beriman. Hmm? Sikap orang yang beriman, Zadatum imana, kita dah baca dulu dalam surah awal surah, Al-Anfal, kan? Uh, yes, Alunaka Al-Anfal. Uh, Qulil Anfalullahi wal Rasul, Fattakullahu wa asul zata bainikum wa atiullahu wa rasulullah inkutu min, Alladina iza zukirallah, zukirallah, wajilat ulubuhum. Apabila disebut nama Allah, bergemetar hati mereka wa idza tuliyat alaihim ayatu zadatuhum imana apabila dibacakan kepada mereka ayat-ayat Allah bertambahlah iman mereka Allahu akbar maka ayat ini tanda para jemaah sekalian kata di uh, para ulama tafsir dia kata majoriti ulama Islam salafan wa khalafan telah menyebut bahawa Iman itu yazidu wa yangqus. Iman itu bertambah dan berkurang. Ha, iman bertambah dan berkurang. Bila ke iman itu bertambah, tanda para jemaah sekalian, iman itu bertambah apabila kita melakukan ketaatan, maka dia naik. Bila kita lakukan ketaatan, naik. Meningkat. Bila seorang tu buat maksiat, Na'udzubillah maka iman dia down, kurang. Ha. Ini nas daripada Quran, ayat ini menolak satu kefahaman yang silap dalam sekumpulan orang yang mengaku beriman, nama dia kumpulan Al-Murji'ah. Puak-puak murji'ah ni yang memisahkan di antara iman dengan amal, bagi dia, iman tak bertambah, tak berkurang. Orang yang baru masuk Islam hari ini sama dengan orang masuk Islam yang sudah awal. Bahkan kata di para ulama al firak Gulatul Murji'ah, pelampau Murji'ah, mengatakan iman kita ni sama saja. Hmm, sama saja. Bila orang itu beriman, iman dia dengan Sayyidina Abu Bakar sama, dengan Malaikat pun sama, walaupun dia ni ahli maksiat, kita kata ini satu kumpulan yang tidak betul, kumpulan yang terpesong daripada ahli sunnah ataupun uh, kumpulan ajaran sesat. Artinya, kita kena ingat bahawa iman itu bertambah dan berkurang. Bertambahnya bila kita melakukan ketaatan dan berkurang apabila orang itu terjebak dengan maksiat. Na'uzubillah. Maka kita kena sentiasa uh, syahzihin kata orang ataupun uh, recharge balik iman kita. Dengan kita belajar majlis ilmu, menghadiri majlis ilmu, banyak berzikir, banyak tadabur Quran. Baca Quran satu, tadabur Quran itu penting. Supaya kita rasa kemanisan iman, kemantapan iman itu meresap ke dalam jiwa kita. Ini ini yang yang, yang perlu dilakukan. Bahkan orang mukmin itu, Iyastabshirun. Mereka bergembira dengan turunnya ayat Quran. Kenapa tak bergembira? Kan Allah Taala turun ayat Quran ini dengan penuh dengan rahmat, banyak janji-janji Allah Taala beri kepada kita, maka itu kata di para ulama, iman itu bukan mujarradu tasdiqa. Ah ha, tanda ini penting ni. Iman itu bukan setakat kita yakin Al-Quran ini Allah turun. Ha. Ai oh, Qur'an itu ha turun. Habis beli letak dalam almari. Simpan dalam rak-rak buku yang cantik-cantik beli Quran dengan penuh dengan perhiasan ratus-ratus harga Quran mungkin harga ribu Quran kan kita punya harga bal zadatuhum <tubungan> imanan iman bihasabi bihasabi muqtadaha ha ah. kita bertambahnya iman tu kita tengok kepada isi ataupun isu yang Allah turunkan itu kalau Tuhan turun ayat jihad semua pakat lagi itu maknanya iman dia bertambah Turu ayat solat, semua pakat bangun solat, itu menunjukkan iman kita bertambah. Turu ayat perintah, semua pakat buat, itu iman yang bertambah. Ini maknanya, kita kena tengok isi kandungan ayat itu menunjukkan, kalau baca Quran, seseorang itu makin dekat dia dengan Allah Azza wa Jalla, maka itu tanda iman kita ber bertambah. Tapi kalau baca Quran, tak tahu, tak rasa apa-apa, kita kena cek balik hati kita, kita mempunyai hati nurani ataupun tidak wal iazubillahi yan dan mereka istibsyar gembira dengan hukum yang telah diturunkan oleh Allah azza wajalla kepada kita artinya tanda orang ini bertambah iman yang pertama tasdik kita membenarkan ayat yang diturunkan satu yang kedua beramal dengan apa isi kandungan ayat tersebut yang ketiga, bergembira dengan arahan ataupun larangan. Kalau setakat ayat Quran ada, ada. Ayat Quran sudah ada. Tapi tidak bertambah amalan kita, tidak makin mantap kita punya kedudukan, maka kita mengatakan ayat Quran itu tidak memberi kesan dalam jiwa, tidak ada khab, tidak rasa gembira dengan arahan Allah Azza wa Jalla, maka orang ini masuk dalam kumpulan. Nih, ayat 125, wal'iyazubillah yang kita naknya yang jelas jangan yang yang apa ni yang meracau. Tengok ayat 125 sikap puak-puak munafikin wal iazbillah. <Sess> wa ammal ladzina fi qulubihim maradun fazadatuhum rijsan ila rijsihim. Wa ma tuwahum kafirun. Adapun orang-orang yang ada penyakit kufur, na'udzubillah, yang ada penyakit kufur dalam hati mereka. Tuannya nampak baik, orangnya nampak juruh. Nah, ini bahasa kelata. Kata juruh nampak kelih tua tu, warak ya. Eh, berjalan pijak semut tak mati. Ha, ibarat kata. Lembuknya kan. Berjalan pijak semut tak mati. Tapi dalam jiwanya kufur terhadap Allah Azza wa Jalla. Tak percaya dengan Quran, perli kepada Quran. Maka inilah yang dikatakan puak-puak berpenyakit. Wabak penyakit ini, penyakit kufur, penyakit nifak, inilah wabak yang virus yang sangat berbahaya. Virus yang ada ni lebih berbahaya daripada COVID. Kita kata COVID itu virus yang membawa kita, yang membawa seseorang yang kena COVID itu ke mana? Ke hospital. Tinggi lagi, ke kubur. Tapi virus kufur, virus nifak virus yang ada dalam hati manusia ini bukan bagi hospital bukan bagi setakat bagi kubur pergi ke neraka wal iazubillah wal iazubillah maka Allah kata dan adapun orang-orang yang ada penyakit kufur dalam hati mereka maka surah al-Quran itu menambahkan kekotoran kufur kepada kekotoran kufur yang ada padanya sebab apa dahlah kafir dah bila turun ayat Quran yang baru, mereka perli, mereka engkar, mereka istihza, mereka main-main, maka kufur itu bertingkat naik. Kufur yang sedia ada, sudah ada. Mana kita kata yang kalau sedia ada, sudah 80 darjah. Sini cukup melengkapkan 100 darjah kekufuran istihza perli main kepada ayat-ayat Allah Azza wa Jalla. Maka ini yang cukup merbahaya. menambah kufuran yang ada pada mereka wa matu wa hum kafirun dan puak-puak munafik itu mati sedang mereka berada dalam kekufuran dia mati dalam keadaan dia kafir nauzubillah dia mati dalam keadaan dia kafir kita kata wal iazubillah inilah <coughs> yang menakutkan kita para jemaah sekalian Maka kita tahu dah. Sifat orang munafikin tentang Quran, ini sifat dia. Tak percaya. Istihzak perlimain. Dan sakit hati yang membawa kepada <coughs> mereka terus mati dalam keadaan kufur. Na'uzubillah. Sebaliknya ayat yang telah kita baca tadi. Orang yang beriman. Tasdik. Membenarkan ayat Allah. Beramal dan bergembira dengan arahan ataupun tegahan dengan suruhan ataupun larangan. Dua-dua tu sudah ada. Dua-dua tu sudah sudah ada. Baiklah para jemaah sekalian, kita pergi kepada ayat yang seterusnya. Ayat 126. أَوَلَا يَرَوْنَ أَنَّهُمْ يُفْتَنُونَ فِي كُلِّ عَامٍ مَرَّةً أَوْ مَرَّتَيْنِ ثُمَّ لَا يَتُوبُونَ ثم لا يتوبون ولا هم يذكرون الله أكبر تنقوا كابي apa sudah jadi dan patutkan mereka berdegil tidak mahu memperhatikan ha oh, tak mahu perhati buat dia ni bahawa mereka dicuba dengan berbagai-bagai bencana pada tiap-tiap tahun ada kalanya bencana itu dalam bentuk susah kan hmm. ada bencana tu dalam bentuk kesakitan ada bencana dalam bentuk uh, peperangan eh susah tahu game munafik ini nak perang. Kenapa tak susah? Bila bila turun ayat peperangan mereka kena pergi, kan? Sama ada pergi ataupun mencari helah. Ha, wak, me, pergi apa ni? Pergi ataupun mencari cari helah supaya lepas. Nak kata apa? Jadi susah dia. Ai duk fikir macam mana nak belit uh, macam mana macam mana nak helah Macam mana nak lepaskan diri uh, Maka terpaksalah uh, Mencari Ataupun terpaksa kena ikut Bila kena ikut Dia duduk belakang Dia buat ona uh, Dia buat macam-macam perkara yang uh, Yang apa ni Yang menyebabkan Soft Islam tu Boleh goyah dan sebagainya yang pentingnya pokok dia pokok dia itu, menyusahkan dia sendiri dalam perjalanan itu. Maka Allah Taala sebut ini yuftanun diuji. Diuji dengan apa? Ha. Diuji dengan berbagai-bagai ujian. Macam-macam ujian yang Allah Taala timpa kepada mereka. Ada ulama kata ikhtiyar bil qati wasyiddah, susah, uh, payah, uh, kemarau diuji dengan peperangan dengan jihad mereka tak nak pergi orang nampak dia munafik bila pergi susah hati jadi susah ada kata dua kali tiga kali ini Allah Ta'ala uji mereka dengan turun ayat-ayat Quran yang mendedahkan tembelang mereka ha, jadi kita kata kata di para ulama Ibnu Jari contohnya uh, dia kata boleh katakan semua itu dalam bentuk ujian bentuk ujian. Kita kata uji susah, uji jihad kena pergi, ataupun uji Allah Ta'ala dedahkan tembelang mereka, tembelang mereka. jadi ini semua ini termasuk dalam ujian-ujian yang perlu mereka lakukan, mereka uh, lakukan, uh, mereka lakukan supaya kita dapat ambil. ambil pengajaran. Baiklah para jemaah sekalian. Hmm. Yang yang masalahnya, nah, tengok ni. Masalah. Dah lah diuji. Allah Taala sebut dalam Quran bila diuji, kan? La'allahum yarji'un. Mudah-mudahan mereka kembali kepada Allah Azza wa Jalla tapi buat munafik ini sudah diuji tidak kembali. Kerah, orang oh, kata-kata kerah pedah. Ha, oh, kerah pedah. Tak apa ni... Tak gogek. ha tu dia. Tak bergogek dia maknanya. Dia... Yalah, dah hati-mati nak kata apa. Hmm... Sommala yatubuna walahum yazzakarun Kemudian... Mereka tidak juga mahu bertaubat dan tidak pula mahu peringat dan insaf Allahu Akbar Jadi Allah Ta'ala waktu bawa bagi ujian pada mereka Supaya mereka insaf Supaya mereka sedar Supaya mereka bertaubat Tapi malangnya Nasib malangnya apa dia Taubat pun tidak Insaf pun tidak Kembali pada jalan Allah Ta'ala tidak Ya tamadau berterusalah dalam kekufuran mereka Wal'iyazubillah Kufur dalam dalam kekupuran mereka itu na'udzubillah. Baik. Bila turun ayat Quran, apa jadi dengan kerana mereka? Tengok ayat kita. Wa مَا ma unzilat suratun بَعْضُهُمْ ba'duhum ila ba'd. Hal yaraakum min ahadin summan sarafu. Saraf Allah qulubahum biannahum qaumun la yafqahun Allahu akbar Dan apabila turun ayat Quran ha mendedahkan keburukan orang-orang munafik itu bila turun surah atau turun ayat yang memecahkan tembelang mereka apa jadi apa sikap mereka Bukannya nak malu. Mari bertaubat. Tak. Setengah mereka memandang setengah yang lain sambil berkata. Ha, dia. Nazara ila ba'din. Tengok muaku. Kata orang. Tengok muaku. Hmm. Dia kata apa? Sambil berkata. Adakah siapa nampak? Nampak kamu? kalau kita undur dari sini. Itu satu. Kan? Kan? Uh, ada orang yang tengok kalau kita nak lari maknanya ayat Quran ni memecahkan tembelan mereka orang panggil sakit ling boleh tak kalau kita keluar senyap-senyap tengok ha. itu satu cerita ada yang mengatakan nazara ba'duhum ila ba'din ha? eh siapa tengok waktu kita mesyuarat waktu kita buat strategi Sewaktu kita buat perancangan, ada orang tengok kau kita ni. Sampai pecah ni. Ha, itu zaman dia. Zaman kita hari ni, hadis wala haraj. Bahasa Arab kata, zaman kita hari ni hadis wala haraj. Katalah mu nak kata apa, memang sangat dahsyat. Tak ada apa-apa lagi. Ha? Tak sempat uh, habis mesyuarat. Tak. Tak sempat habis mesyuarat. Ha? Apa jadi? Eh, tersebar dah. Dia panggil print screen screenshot. Hmm, tengok. Oh, gini kata, oh, gini kata. Bahkan mesyuarat perikat tertinggi negara. Pecah. Mesyuarat perikat strategi. Pecah. Mesyuarat di kapuk-kapuk. Habis sekarang ini sudah tidak ada lagi orang yang bersifat amanah. Orang yang menjaga kerahsiaan sudah tidak ada. Jadi puak munafik ini bila tu ayat kera dia paling sama dia. Eh, siapa dia tengok? Siapa dengar kita musyawarah sampai pecah gini sampai oh jadi itu satu. Satu lagi dia kata macam terjemah ayat ni eh berat ayat ni pukul kita ni. Ada orang nampak ke main kita nak nak menggelosor kata orang tak? Nak koh-koh lari keluar daripada majlis. Allahu akbar. Thumma sarafu Allahu akbar. Kemudian mereka berpaling pergi dengan meninggalkan majlis Nabi sallallahu alaihi wasallam sebabnya mereka meninggalkan majlis Nabi sallallahu alaihi wasallam itu kerana mereka terasa malu mendengar ayat-ayat yang mendedahkan keburukan mereka ayat ni katak kepala kita mai kita lagi keluar tak tahan macam ni nah itu Allahu akbar itulah perangai munafikin wal iazbillah kita minta berlindung dengan Allah taala daripada sifat yang demikian maka ayat-ayat yang kita baca ini para jemaah sekalian beberapa fawaid at-tarbawiyah iaitu setiap orang mukmin sentiasa meng, meng apa ni cek periksa ya imanahu kita kena tengok iman kita macam mana tengok iman kita ha, tengok kan dalam hadis Nabi sallallahu Nabi sebut innal iman la yakhlaq fi jawfi ahdikum Iman itu akan lusuh dalam jiwa, dalam hati seorang kamu sebagaimana lusuhnya baju, pakaian. Ha, maka, taklah kamu minta dengan Allah Ta'ala supaya memperbaharui iman kamu. Jadi nak bau iman tu kita kena pergi belajar, kita pergi tadabur Quran, kita berzikir, kita duduk dalam majlis-majlis ilmu, dengan bersahabat dengan orang soleh, insyaAllah iman kita akan me meningkat. Hmm. Uh, di antara penyakit dalam hati manusia itu yang paling besar nama dia penyakit kufur yang kedua penyakit nifak yang ketiga akhlak azamimah az akhlak yang buruk ha, jadi semua-semua itu menunjukkan kepada kita bahawa ini perbuatan yang tidak baik yang tidak baik yang perlu yang bukan sekat perlu yang wajib kita kena tinggalkan dan kumpulan yang mengatakan Uh, iman itu tidak bertambah tidak berkurang itu nama dia puak-puak al-murji'ah puak-puak al-murji'ah yang mengingkari iman itu bertambah dan berkurang tamaklah kita tentang munafiqin di awal uh, ayat dulu Allah SWT sebut kepada kita tentang Allah bara'atum minallahi wa rasulihi Allah Ta'ala berlepah diri Rasulnya berlepas diri daripada orang-orang musyriki dan kafir kan? Maka di akhir ayat kita ini Sebagai penutup kepada surah ini Allah SWT sebut kepada kita tentang Apa dia? Uh, siapakah Nabi sallallahu alaihi wasallam apakah sifat dia dan bagaimanakah sikap Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan kita semua para jemaah sekalian alhamdulillah Mari kita baca dua ayat yang terakhir dalam surah ini. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alayhi ma 'anittum harisun 'alaykum bil mu'minina raufur rahim Allahu Akbar. Jadi uh, Allah Subhanahu taala suruh nabi kita sallallahu alaihi wasallam menyampaikan kepada makhluk kepada semua orang ini menyampaikan kebenaran menyampaikan maklumat menyampaikan ayat-ayat yang disampaikan oleh Allah kepadanya siapa dia menyekat jalan-jalan yang kita nak sampai ini mereka akan dilawan mereka akan diperangi mereka akan ditentang sehabis habisan itu maknanya asas kepada agama kita dakwah tapi siapa dihalang siapa disekat lawan jangan kata agama kita ni bukan agama lembek eh ha? agama tak tahu apa eh kenapa tak lawan rahmatan lil alamin kenapa tak buat undang-undang Islam rahmatan lil alamin ini rahmatan lil alamin apa ini cerita rahmatan lil alaminlah kita mengatakan rahmatan lil alamin itu apabila kita dapat melaksanakan undang-undang Islam sebab dalam undang-undang Islam itu mengandungi rahmah, mengandungi hikmah, mengandungi segala perkara yang Allah Taala nak kepada hamba-hamba dia di atas muka bumi ini. Masya-Allah. Baik. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum Sesungguhnya telah datang kepada kamu seorang rasul dari golongan kamu sendiri. Ha, siapa dia golongan kamu sendiri? Maknanya dari kalangan orang Arab. Kan waktu Quran ini turun kepada siapa? Turun kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam duduk di Mekah bersama dengan Quraisy pada waktu itu. Maka Allah kata min amfusikum daripada jenis kamu juga, daripada keturunan kamu juga, daripada apa ni bangsa kamu mana lidah lidah kamu dia bercakap kamu faham. Tak payah duduk duduk cari kamus-kamus. Tak cari, tak payah tak perlu cari mutarjim pun terjemah kan. Hmm. Itu mari daripada diri kamu. Maknanya dalam ayat lain tu kata Rabbana wa ba'as fihim rasulam minhum rasul dari kalangan mereka. Dalam surah Al-Jumuah huwa allazi ba'atha fil ummiyina rasulam minhum. Rasul dari kalangan kamu dari kalangan kamu maknanya dari dari orang kamu sendiri uh, maka itu yang dikatakan uh, dari kalangan kamu Nabi kita kata di Wasilah bin Al Asqa radhiyallahu anhu Nabi kita dia dengar Rasulullah bersabda Inna Allah astafa min waladi Ismail Allah Ta'ala pilih kabilah kinana itu daripada anak Ismail Wastafa Quraisan min Kinana, Allah Taala pilih Quraisy itu daripada Kinanah Wastafa min Quraisin Bani Hashim, wastafani min Bani Hashim. Maknanya daripada keturunan-keturunan yang baik, keturunan yang baik. Kita dah bincang dalam dalam apa ni uh, hikayat fiqh bahawa nabi itu ada tiga komponen sifat dia. Yang pertama akhlak yang mulia, yang kedua penampilan kejadian uh, sempurna dia punya tubuh badan tidak cacat. Yang ketiga akhlak yang mulia. Ada tiga itu kena ada. Maka Nabi kita ni sallallahu alaihi wasallam sudah ada tiga-tiga kan. Alhamdulillah. Akhlak wa innaka ala khuluqin azim. Chome tubuh badan dia sebagaimana kata Hasan wa ahsanu minkalam taraqat tu'aini wa ajmalu minkalam talidin nisa'u khuliqta mubarra'an min kulli aibin ka'annama khuliqta kama tasha'u masyaallah dia kata wa ahsanu minka orang lebih comel daripada mu ya rab muhammad ya rasulullah sallallahu alaihi wasallam tak ada tak pernah mata aku tengok orang yang lebih cantik daripada mu tak pernah dilahirkan oleh seorang ibu ha. Uh, engkau dilahirkan bebas daripada sebarang kecacatan seolah-olah engkau dilahirkan mengikut acuan yang kamu nak sendiri itu kata hasan dan Nabi kita sallallahu alaihi wasallam juga daripada uh, keturunan yang baik sebagaimana kata di ahli-ahli syair ataupun qasidah hafizal ilahu karamatan li muhammadin <Sing> aba'ahu al amjad sauna lismi tarakus sifah fa lam yusibhum aruh min Adam wa ila abihi wa ummi. Maksudnya Allah Taala jaga keturunan Nabi itu daripada keturunan yang baik-baik daripada tu Adam sampailah kepada bapak dia kahwin dengan mak dia Aminah. Nabi kata wulidtu min nikah la min sifah. Aku ini lahir daripada keturunan yang berkahwin bukan keturunan yang jahat. Itu Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Sifat dia nya min anfusikum daripada keturunan orang yang baik ada ada kata min anfasikum amfah maknanya orang yang terbaik terpilih daripada kalangan kamu sendiri itu baiklah para jemaah sekalian uh, kita pergi kepada sifat nabi ada lima sifat dalam ayat ini yang pertama azizun alaihi ma anittum ini sifat yang pertama siapa tadi min anfusikum daripada orang yang terbaik di kalangan kamu daripada keturunan kamu kemudian yang kedua azizun alaihi ma anittum yang menjadi sangat keberatan kepadanya sebaran kesusahan yang ditanggung oleh kamu jadi hak mana kita susah kalau ada apa dia ni benda-benda yang menyusahkan umat dia nabi sendiri merasa merasai susah kepada dia sendiri. Sebab tu kita tengok waktu malam terawih, Nabi kita keluar tiga malam je. Tengok masjid penuh, Nabi tak keluar. Bimbang takut difardukan solat terawih, solat qiyam Ramadan menjadi wajib. Nabi bimbang. Dan banyak Nabi kata, laula an asyuka, laula an ala umati. Kalau aku tak bimbang, umat aku ni susah. Menyusahkan umat aku, aku suruh Bersiwak, suwak, Tapi walaupun tak menyusahkan, kita kena buatlah. Itu harapan yang Nabi kita nak kan daripada Abdullah bin Amr bin Al-As radhiyallahu anhuma, Nabi sallallahu alaihi wasallam katanya Nabi baca ayat Quran yang dibaca oleh doa Nabi Ibrahim Rabbi innahunna adlalna kaseeran minan nas faman tabi'ani fa innahu minni wa man 'asani fa innaka ghafurur rahim Surah Ibrahim ayat 36 Nabi baca. Doa Nabi Ibrahim, ya Rabbi, banyak roh tu menyesatkan ramai manusia. Siapa dia ikut ajaran aku, dialah daripada-Mu. Siapa dia deraka aku, Engkau Maha Pengampun. Tengok, doa Nabi Ibrahim. Tak kata siapa dia deraka Engkau hancur lah. Kemudian Nabi baca pula ayat. Nabi Isa baca. Anta'zibhum fa innahum ibaduk وَإِن تَغْفِرْ لَهُمْ فَإِنَّكَ أَنْتَ الْعَزِيزُ الْحَكِيمُ Surah Al-Ma'idah ayat 118 Ya Allah sekiranya engkau azakkan hamba mereka ini Mereka hamba mu Kalau engkau maafkan Engkau lah yang Maha gagah -gaga perkasa lagi bijaksana Nabi baca dua ayat Langsung Nabi kita angkat tangan Allahumma ummati ummati Ya Allah selamatkanlah umatku ya Allah selamatkanlah umatku Wah baka nabi kita menangis para jemaah sekalian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menumpahkan air matanya sebab kerana memikirkan kepada umat kita bila kita terima sunnah nabi sallallahu alaihi wasallam kalau kita dapat buat kita bergembira kita tak dapat buat pernah dak kita sebab kenapa sedih tak dapat nak laksanakan sunnah nabi sallallahu alaihi wasallam sedih Hari ini kita di antara sunnah yang kita tak dapat buat iaitu pencarakan dalam solat. Kita terpaksa kena duduk jarak. Satu meter ataupun sekitarnya kan. Kita rasa sedih. Sebab sunnah ini tidak dapat dilaksanakan. Betul-betul ke sedih? Ataupun kita menyedihkan diri. Tulis kat sebut komen sana sini. Kan? Waktu boleh pergi solat. Kata di para ulama. Solat berjamaah boleh. Betul sah boleh. Yang tak boleh rapat sah. Tapi kenapa kamu tak pergi juga? ini yang kita kata, kita kadang-kadang, kita dengan sunnah ni, banyak benda yang pincang. Yang Nabi kita tinggal sunnah. Para ulama-ulama ahli sunnah, ulama hadis telah kumpul kepada kita sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Tapi malangnya sunnah-sunnah itu tidak menjadi besar. Yang jadi besar, gambar-gambar replika. Oh, my gambar replika menangis. Sebab saya walaupun gambar ini dikatakan tidak tidak tidak, tidak ori, tapi tetap saya me mencintainya. Kefadah. Kita cinta kena ikut Nabi sallallahu alaihi wasallam bukan cinta ikut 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 perangai kita kan. Maka Nabi kita sallallahu uh, alaihi wasallam mengajar kepada kita inna dinan yusrun wa la yushadad ahadun illa ghalabahu. Nabi kata agama itu mudah, jangan menyusah-nyusahkan. Nah, jadi alhamdulillah itu sifat yang yang ke uh, sifat Nabi itu min anfusikum azizun alaihi mahanitum susah hati Nabi kalau kita ditimpa kesusahan dan sifat yang ketiga Harisun alaikum tak? Ada. Dan yang sangat lobakan akan inginkan kebaikan bagi kamu. Nabi kita sangat-sangat nak kebaikan kepada kamu. Apa sahaja yang boleh menyampaikan kebaikan kepada umat dia tak akan tinggal. Masya Allah tabarakallah. Karena itu kata Abizar, radhiyallahu taala. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah tinggal mening meninggalkan kami wa ma ta'ir yak yukallibu janahi fil hawa illa wa wa yudhakiruna minhu ilma burung yang buka sayak dia terbang di udara ada ilmu yang telah ditinggalkan oleh Nabi SAW kepada kita Masya Allah hmm, Masya Allah dan Nabi kita bersabda ma baqiyah syai'un yukarribu minal jannati tidak ada suatu mana-mana amalan perkataan yang boleh mendekatkan kamu kepada syurga wa yubaidu minan nar menjauhkan kamu daripada neraka illa wa qad bayyinalakum nabi kata aku telah sampaikan kepada kamu telah jelaskan kepada kamu hadis ini rawahu tabarani dan lain-lain dan ibnu hibban kata di para ulama nabi kita tak tinggal satu pun sebab itulah para ulama sangat menentang keras kata imam malik yang bukan agama di zaman nabi bukan agama zaman kita tiba-tiba kita hari ini pandai-pandai reka-reka cerita tidak. Nah, Memasuk-masukkan dalam ajaran agama ini perkara-perkara yang tidak mari daripada agama. Atas dasar, ini orang pakat buat belaka. Orang ramai suka macam ni. Ini sudah menjadi budaya kita. Kita kata budaya-budaya. Dalam kehidupan berbudaya lah kita. Tapi dalam bag, dalam bag agama tidak boleh nak berbudaya. Kecuali budaya itu datang daripada sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Hadis al-Irbat uh, yang panjang Nabi kata waqad qad taraktukum 'alal baydha' Lailuha kanahariha. Aku tinggal kamu di atas landasan yang bersih, yang putih, yang jernih. Tidak ada siapa yang terpesong daripadanya kecuali dia akan binasa. Wal Sifat yang keempat. Bil mu'minina ra'uf. Ha. Dan sifat Nabi SAW, ia pula menumpahkan perasaan belas kasihan, belas kasih sayangnya kepada orang yang beriman. Ra'ufu yang kelima Rahim sangat rahmat nabi kita ini kepada umat ya. Jadi para jemaah sekalian tanda kita ada lima sifat nabi sallallahu alaihi wasallam yang pertama min anfusikum azizun alaihim anitum harisun alaikum bil mu'minina ra'ufu rahim. Masya-Allah tabarakallah Allah Taala letak sini. Eh, kata di para ulama inilah Uh, sangat kasihan belah dan sangat rahmatnya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Di akhir tuan-tuan uh, boleh tengok dalam uh, satu sebuah kitab yang ana baca nama dia Rahmatun Muhdatun. Tengok dalam YouTube Abu Anas Madani dalam siri-siri perkataan anda, tajuk kita buat tajuk rahmatan. Nah, nak, nak pendekkan tajuk rahmatan ana dah kita dah baca hampir khatam kitab ini satu-satu saja. -satu rahmat Nabi kepada umat dia, rahmat Nabi kepada wanita, rahmat Nabi kepada kanak-kanak, rahmat Nabi kepada orang dewasa, rahmat Nabi kepada orang sakit, rahmat Nabi kepada hayawan pun ada, rahmat Nabi kepada non Muslim semua ada. Jadi lengkap Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam ini lengkap. Kemudian ayat yang terakhir yang kita baca ini فَإِن تَوَلَّوا فَقُلْ حَسْبِيَ اللَّهُ لَا إِلَهَ إِلَّا هُوَ عَلَيْهِ تَوَكَّلْتُ وَهُوَ رَبُّ الْعَرُشِ الْعَظِيمِ Allahu Akbar Kemudian jika sekiranya mereka berpaling engkar Tak dengar juga Nabi dengan penuh kasih sayang bawa rahmat ajaran dia cukup hikmah tak terima juga apa nak buat bukan salah ibu mengandung tapi salah mereka maka katakanlah wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam cukuplah bagiku Allah yang menolong dan memeliharaku tiada tuhan yang berhak disembah melainkan dia kepadanya aku berserah diri dan dialah yang mempunyai aras yang agung nah jadi kata di para ulama Kenapa Allah Ta'ala sebut aras yang agung sedangkan semua makhluk ini kepunyaan Allah Azza wa Jalla. Sebab aras itu ada ada makhluk yang sangat besar. Iaitulah aras Tuhan sebut Rabb al-Arsil Azim. Pemilik aras yang agung. Ya, bukannya milik kecil-kecil. Kan? Masya Allah Tabarakallah. Jadi ayat ini uh, Rabbul Arsil Azim ada doa yang maksur. Tengok dalam buku kita uh, ni dalam buku zikir pagi petang ni yang saya usahakan ada ruminya dan ada yang jawi nah, cuba ambil, tengok ya, eh, rumi tengok dalam dalam uh, zikir ni kita sebut ayat ni ayat bacaan pada waktu pagi tengok dalam hadis Nabi SAW di bacaan uh, Bacaan yang ketiga Bacaan yang ketiga Selepas daripada Ayat Kursi Dengan amanah Rasul Ayat yang ketiga Yang Rominya macam ni Warna pink ni kan Ni yang roaming Yang ni jawi Alhamdulillah Para jemaah ramai dah dapat Buku ni Dalam hadis Nabi Sallallahu alaihi wasallam Nabi kita sebut Wa'an abid darda Radiyallahu anhu Maaf Daripada kata-kata sahabat ni ha. Daripada Abid Darda radhiyallahu uh, anhu. Uh, kata Abu Darda radhiyallahu <tip> anhu. Man qala iza asbaha. Ha, siapa dia baca ketika pagi, dua iza amsa ketika petang. Dibaca ayat ni. Hasbiyallahu <tip> la ilaha illahu alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim tujuh kali tujuh kali eh uh, kafarallahu ahamahu nasai Allah taala akan cukupkan apa yang dia perlukan daripada pertolongannya kan daripada apanya cuma kita kena ingat ada setengah hadis itu kata di para ulama asar ini dikeluar oleh Abu Daud. Oleh Abu Daud. Maka kata di ulama muhaqiq. Mawquf. Daripada kata-kata Abu Darda. Sanaknya baik. Ataupun sanaknya sahih. Tapi kalau kita marfu angkat ke Nabi. Daif. Sebab tu anak kekalkan dalam buku ni. Bacaan ini. Ataupun yang yang rumi ni. Bacaan ini. Ada setengah sahabat kita ni. Dia dia tegur. Dia kata ni tidak sahih. Kata memang yang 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 apa ni kata di para mauquf mauquf sanad dia baik jadi kita ambil daripada kata-kata sahabat yang mulia dan juga sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam hadis yang dikeluarkan oleh Imam Bukhari dan Muslim Nabi kata apa kata Ibnu Abbas Nabi kita ajar waktu kita susah hati kita kena baca doa ni kata sekali la ilaha illallahul azimul halim Laa ilaaha illallah rabbul arshil azim. Laa ilaaha illallah rabbul samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil azim wa rabbul arshil karim. Tuan-tuan ha, boleh ambil lah terjemahan dia dalam dalam buku perisai muslim saya ini sudah ada alhamdulillah. Adapun orang duk viral sekarang ni, orang duk viral. Oh uh, ni kelebihan dua ayat terakhir surah at-taubah. Saya tengok macam-macam. Siapa dia baca doa ni boleh tu boleh ni macam-macam. Ada dalam hadis yang menyebut tentang siapa dia baca dua ayat yang terakhir dalam surah at-taubah ini. Ha. Apa dia? Tidak akan mati tenggelam air. Tidak akan mati ditimpa oleh benda-benda. Tidak akan mati terbakar, tidak akan mati dipukul dengan besi. Dan uh, tidak Maknanya tidak akan kena sebarang-barang. Cuma hadis ini tidak sahih. Apalagi yang ditambah-tambahkan oleh kelebihan yang ditambah oleh baca tujuh kali boleh tu boleh ini. Kita kata ini satu perbuatan yang tidak baik para jemaah sekalian. Kita anjalkanlah kepada masyarakat hadis-hadis yang sahih. Kita kata Alhamdulillah. Maka dengan ini tamatlah tafsir surah at taubah Alhamdulillah pada pagi ini. 6 hari bulan Rabi'ul Thani 1442 bersamaan dengan 22 ke bulan 11 2020 kita dapat menamatkan tafsir surah at-taubah sebanyak 25 25 siri dan insyaallah kita akan sambung lagi dalam surah yunus dalam jalsah kita yang akan datang insyaallah baiklah para jemaah sekalian yang pentingnya dua ayat yang terakhir ni kalau kita nak baca baca memang menarik cuma kata di al-iraqi dan lain-lain yang mengatakan kelebihan-kelebihan khas itu adalah merupakan kelebihan yang yang tidak sabit yang yang dhaif yang tidak sahih daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam dan uh, tolonglah hentikan uh, kelebihan yang dibuat sendiri pula tu lebih-lebih kita kata uh, jangan uh, sandarkan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam yang ada ni pun daripada Abu Darda radhiyallahu anhu jadi alhamdulillah para jemaah sekalian tamatlah perbincangan kita Subhanakallahumma Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik